Okay, eh? So, what apa yang buat sekarang ni? Yang error mo. Yang error. Tengah test baru punya. Kita tengok kalau ada error, baru kita mulakan. Kalau ada error, kita kena stop engine, start again. Sebab takut dia 3 kali ya, more than 3 times ah, dia keluar itu 11 E. Kemudian kita akan sistem ASA ini apa? ASA ini ialah Advanced Safety Assist. Dia adalah assist, bantu kita dalam kalau ada keadaan kemalangan, mengurangkan potensi low kemalangan speed. Yeah, low speed. Yeah. Okey, yang kamera dia letak kat mana? Kamera di atas itulah. Okey, dia akan detect yang objek dekat depan tu sejauh 60 meter. Dia sudah. Okey, tak boleh kita test. Okay. Kini akan test. Nanti kita bagi risap. Nanti kita saya akan ada kat depan eh. Okay. Dia punya cara. Yang kehebatan dia bercara. Okay. SA. Bagus. Tak beri kan? Dia beri sendiri. Kan beri. Ha? Okay. Okay, Assalamualaikum sekali lagi. Saya kenalkan, ini adalah instruktur untuk sistem ASA Pro 2 yang terbaru yang ada pada Mighty 1.5 Advanced. So, sistem ini sangat canggih. So, saya serahkan kepada instruktur kita untuk memberikan penerangan berkaitan dengan sistem ASA. Okay. Assalamualaikum sekali lagi. Okay. So, ASA ini adalah sistem terbaru yang Pro 2 perkenalkan, itu Advanced Safety Assist. Okey, mana Advanced Safety Assist ni hanya terdapat pada model Advanced version 1.5 sahaja. Dia sistem ni dia bukan untuk protect kita daripada berlaku kemalangan, tapi dia assist kita sekiranya kita lalai ataupun cuai dalam keadaan bukan keadaan yang laju lah. 30 km ke bawah. Okey, yang mana brake ni kereta ni akan brake secara automatik sekiranya ada objek di depan, contoh kenderaan belakang, belakang kereta. So kalau kata kita follow belakang kereta, kita tak perasan, okay, dan tiba masa tu tengah tengok handphone ke, tengah anak ke, kita terlupa, dia akan bagi warning dulu, akan bagi warning, haji menuh. Jadi kalau kata tak break juga, kereta dia akan break sendiri, break sendiri. Dan ataupun break tu selamat 10 saat. Dan akan jalan-jalan lah. So dapat mengelakkan atau mengurangkan risiko kemalangan. Bukan mengelakkan kemalangan sepenuhnya lah ya. Hanya berfungsi pada 30 kelajuan 30 km sejam ke bawah. Kalau 4 ini lebih daripada itu, sistem ini akan berfungsi. Baik, so hari ini sekarang saya sendiri akan try sistem ni. So, sekarang ni macam mana cukup lah? Okay, yang pertama ni saya kena beritahu, okay, sistem ni kalau kita nak test, okay, kita memang tak membenarkan sekiranya wanita mengandung ataupun warga emas yang mana usia lebih daripada 60 tahun ni, kanak-kanak ataupun kanak-kanak umur daripada 12 tahun ataupun yang menghidapi penyakit lemah jantung. Sebab macam mana kita semuanya boleh? Semuanya. Sebab kita takut ada apa-apa berlaku dengan kami. So, first kita kena pasti pelanggan kita yang macam mana, so kriteria tu kena ikut lah. Okay, so kita dah masuk dalam kereta. Yang pertama, kita pastikan semua yang berada dalam kereta ni memakai seat belt. Okay, seat belt dulu. Saya cucuk ni pasang seat belt. Yes, bro. Boleh tak dalam, boleh. Ini video ni masuk SQ. Pasang seat belt, seat belt. Tak pasang tu. Ini kot, seat belt tu. Pergi. Maju. Okay, so sebab semua dah pakai. Okay, nanti kita pastikan di kita punya multi function meter kita tak ada keluar dia punya air cantik. So kalau kata semuanya mereka terus kat sini lah ya, kat sini ya. Okay,
Awak kereta ni dah menggunakan sistem ASA. So dekat sini saya akan bawa 30 km sejam dan saya tak akan tekan brake. Dia akan auto brake eh. Okay, lama tolong tekan sini. Okay, satu lagi pastikan steering berada dalam keadaan dalam lurus eh. Steering kita nampak dekat tempat. Alright. Nak tunjuk kaki tak brake eh? Tak tunjuk, nampak tak? Okay, kalau macam tu. Okay, tak apa. Sepakan tak brake eh. Tak break. Tunjuk depan tu objek itu sikit. Okey, nampak itu. Itu akan pasang kita lah kan. Okey, itu saya tak break eh. Okey, haa, itu cantik Jun. Alright. So, masuk gear drive. Kemudian saya akan bawa kurang daripada 3 km sejam. Okey, betul eh? Ya, betul. Drive. Okey. Terus saya akan lepas. Okey, saya tak tekan apa-apa brake ya. Saya tak pegang apa-apa. Yes. Mandung kemarau.